Daniel bab 4. Daripada Raja Nebukadnezar kepada orang daripada semua suku, bangsa, dan bahasa yang berada di seluruh bumi. Semoga kesejahteraanmu berlipat ganda. Aku berkenan menceritakan tanda-tanda dan pelbagai keajaiban yang telah dilakukan Allah yang maha tinggi bagiku. Betapa besarnya tanda-tandanya, betapa hebatnya segala keajaibannya. Kerajaannya ialah kerajaan yang kekal, kekuasaannya tetap turun-temurun. Aku, Nebukadnezar, hidup tenang dalam rumahku dan makmur dalam istanaku. Aku mendapat mimpi yang membuat aku takut. Sewaktu aku berbaring di peraduan, hayalan dan penglihatan yang kudapat membuat aku resah. Oleh sebab itu, aku mengeluarkan titah agar semua bijak pandai di Babel hendaklah dibawa menghadap aku, supaya mereka memberitahukan kepadaku tafsiran mimpi itu. Maka datanglah para ahli ilmu gaib, para ahli mantra, orang Kasdim, dan para juru faal. Aku menceritakan mimpi itu kepada mereka, tetapi mereka tidak dapat memberitahukan tafsirannya kepadaku. Akhirnya Daniel datang menghadap aku. Dia ini dinamai Belsazar menurut nama Tuhanku, dan roh Tuhan yang suci ada padanya. Aku menceritakan kepadanya mimpi itu demikian. Hai Belsazar, ketua para ahli ilmu gaib, aku tahu bahwa roh Tuhan yang suci ada padamu, dan tidak ada rahasia apa-apa pun yang sukar bagimu. Ceritakanlah kepadaku penglihatan yang kudapat dalam mimpiku dengan tafsirannya. Inilah penglihatan yang kudapat sewaktu aku berbaring di peraduanku. Aku melihat ada sebatang pokok yang sangat tinggi di tengah-tengah bumi. Pokok itu bertambah besar dan kuat, puncaknya mencapai langit dan kelihatan sampai ke hujung seluruh bumi. Daunnya indah, buahnya banyak, dan padanya ada makanan bagi segala makhluk. Binatang liar bernaung di bawahnya, burung-burung di udara tinggal di cabang-cabangnya, dan segala makhluk mendapat makanan daripadanya. Dalam penglihatan yang kudapat sewaktu aku berbaring di peraduanku itu, tampaklah seorang malaikat pengawal, seorang yang suci, turun dari langit. Dia berseru dengan suara nyaring dan berkata demikian, "Tebanglah pokok itu dan potonglah cabang-cabangnya. Gugurkanlah daunnya dan hamburkanlah buahnya. Biarlah binatang-binatang lari dari bawah naungannya, dan burung-burung dari cabang-cabangnya. Namun demikian, biarkanlah tunggul dan akarnya di tanah, terikat dengan besi dan gangsa di atas rumput muda di padang. Biarlah embun dari langit membasahinya, dan biarlah ia mendapat bahagian bersama-sama binatang di antara tumbuh-tumbuhan di bumi. Biarlah akal manusianya diubah, dan akal binatang diberikan kepadanya sampai 7 tempo masa berlalu baginya. Keputusan itu menurut ketetapan para malaikat pengawal, tuntutan itu menurut perintah para malaikat suci, supaya orang yang hidup tahu bahwa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan Dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Dia meninggikan orang yang paling rendah sekalipun untuk memerintah kerajaan itu. Aku, Raja Nebukadnezar, telah mendapat mimpi itu. Sekarang engkau, Belsazar, katakanlah tafsirannya, karena semua bijak pandai dalam kerajaanku tidak sanggup memberitahukan tafsirannya kepadaku. Tetapi engkau ini sanggup, karena roh Tuhan yang suci ada padamu.
Setelah itu, Daniel yang juga dinamai Beltsazar tertegun buat seketika dan segala pikirannya membuatnya resah. Kata raja, Beltsazar, janganlah resah karena mimpi itu dan tafsirannya. Jawab Beltsazar, Ya tuanku, biarlah mimpi itu terjadi ke atas orang yang membenci tuanku, dan tafsirannya ke atas musuh-musuh tuanku. Pokok yang tuanku lihat itu, pokok yang bertambah besar dan kuat, sehingga puncaknya mencapai langit, dan kelihatan sampai ke seluruh bumi. Daunnya indah, buahnya banyak, dan padanya ada makanan bagi segala makhluk. Binatang liar tinggal di bawahnya, dan burung-burung bersarang di cabang-cabangnya. Pokok itu ialah tuanku raja sendiri. Tuanku semakin besar dan semakin kuat. Keagungan tuanku bertambah-tambah hingga mencapai langit, dan kekuasaan tuanku sampai ke hujung bumi. Seterusnya fasal tuanku melihat seorang malaikat pengawal, seorang yang suci, turun dari langit dan berkata, "Tebanglah pokok itu dan binasakanlah dia. Namun demikian, biarkanlah tunggul dan akarnya di tanah, terikat dengan besi dan gangsa di atas rumput muda di padang. Biarlah embun dari langit membasahinya, dan biarlah dia mendapat bahagian bersama dengan binatang liar sampai 7 tempo masa berlalu baginya." Inilah tafsirannya, ya Raja, dan inilah yang dititahkan yang maha tinggi terhadap tuanku Raja. Tuanku akan diusir daripada masyarakat manusia, sehingga tuanku tinggal bersama-sama binatang liar. Tuanku akan diberi makan rumput seperti lembu, dan akan dibasahi embun dari langit. 7 tempo masa akan berlalu bagi tuanku, sampai tuanku mengakui bahawa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Sebagaimana ada perintah untuk membiarkan tunggul dan akar pokok itu, demikianlah kerajaan tuanku akan tetap pula pada tuanku, apabila tuanku mengakui bahawa yang berkuasa secara mutlak ialah kerajaan syurga. Oleh sebab itu, ya Raja, kiranya nasihat hamba berkenan kepada tuanku. Tinggalkanlah dosa-dosa tuanku dengan melakukan apa yang benar. Begitu juga, hapuskanlah segala kejahatan tuanku dengan berbelas kasihan kepada fakir miskin. Dengan demikian akan berlanjutanlah ketenteraman tuanku. segala hal itu terjadi kepada Raja Nebukadnezar. Pada akhir 12 bulan, ketika dia sedang berjalan-jalan di atas istana kerajaan Babel, berkatalah raja, Bukankah ini Babel yang besar itu, yang kubangunkan menjadi istana kerajaan dengan kekuatan kuasaku dan demi kemuliaan kebesaranku? Sewaktu kata-kata itu diucapkan raja, terdengarlah suara dari langit mengatakan, Bagimulah firman ini, wahai Raja Nebukadnezar. Kerajaan ini dialihkan daripadamu. Engkau akan diusir daripada masyarakat manusia, sehingga engkau akan tinggal bersama-sama binatang liar. Engkau akan diberi makan rumput seperti lembu. 7 tempo masa akan berlalu bagimu, sehingga engkau mengakui bahawa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Pada saat itu juga, berlakulah firman itu atas Nebukadnezar. Dia diusir daripada masyarakat manusia dan makan rumput seperti lembu. Tubuhnya basah oleh embun dari langit sampai rambutnya, tumbuh seperti bulu burung Raja Wali, dan kukunya seperti kuku burung. Pada akhir tempo masa itu, aku, Nebukadnezar, menengadah ke langit
dan pikiranku kembali kepadaku. Aku memuji Yang Maha Tinggi. Aku menyanjung dan membesarkan Dia yang hidup selama-lamanya, kerana kekuasaannya sememangnya kekuasaan yang kekal, dan kerajaannya tetap turun-temurun. Semua penghuni bumi dianggap seperti tidak bererti. Dia bertindak menurut kehendaknya terhadap para penguasa langit dan penghuni bumi. Tidak ada yang dapat menahan tangannya atau berkata kepadanya, "Apakah yang telah engkau lakukan?" Pada waktu itu, pikiranku waras kembali. Kebesaranku dan kegemilanganku dikembalikan kepadaku demi kemuliaan kerajaanku. Para menteriku dan para pembesarku menjemput aku, dan aku dimantapkan kembali dalam kerajaanku, dan keagungan yang luar biasa ditambahkan kepadaku. Sekarang aku, Nebukadnezar, memuji, meninggikan, dan membesarkan Raja Surga atas sebab segala perbuatannya benar belaka dan jalan-jalannya adil. Dia sanggup merendahkan orang yang hidup dalam keangkuhan. Daniel bab 5. Raja Belshazzar mengadakan jamuan besar bagi 1.000 orang pembesarnya, dan dia meminum-minum air anggur di hadapan 1.000 orang itu. Sambil mengecap air anggur itu, Belshazzar menitahkan supaya orang membawa ke hadapannya wadah-wadah emas dan perak yang telah diangkut oleh Nebukadnezar, leluhurnya, dari bait suci di Yerusalem, supaya para pembesarnya, istri-istrinya, dan gundik-gundiknya dapat minum daripada wadah itu. Lalu dibawalah wadah-wadah emas yang telah diangkut dari bait suci, yakni rumah Allah di Yerusalem. Lalu raja, para pembesarnya, para istri, dan para gundiknya minum daripada wadah itu. Mereka minum air anggur dan memuji Tuhan-Tuhan yang dibuat daripada emas, perak, gangsa, besi, kayu, dan batu. Pada saat itu juga muncullah jari-jari tangan manusia, menulis pada kapur dinding istana raja di hadapan kaki pelita. Raja melihat belakang tangan yang sedang menulis itu. Maka pucatlah wajah raja, dan fikirannya membuat dia amat gusar. Lemah longlai sendi-sendi pinggangnya, dan lututnya saling berhantukan. Raja berseru dengan suara nyaring supaya para ahli mantera, orang Kasdim, dan para juru faal dibawa menghadap. Kata raja kepada orang bijak di Babel itu, "Sesiapapun yang dapat membaca tulisan ini dan memberitahukan tafsirannya kepadaku, kepadanya akan dipakaikan pakaian ungu dan lehernya akan dikalungkan rantai emas. Dia akan menjadi pemerintah yang ketiga dalam kerajaan ini." Maka datanglah semua bijak pandai bawahan raja. Tetapi mereka tidak sanggup membaca tulisan itu atau memberitahukan tafsirannya kepada raja. Pada waktu itu, Raja Belshazzar menjadi sangat resah dan wajahnya pucat. Para pembesarnya pun kebingungan. Mendengar perkataan raja dan para pembesarnya, datanglah permaisuri ke tempat perjamuan. Kata permaisuri, "Dirgahayu Raja, janganlah tuanku resah oleh pikiran tuanku, dan janganlah wajah tuanku pucat. Dalam kerajaan tuanku ada seorang yang memiliki roh Tuhan yang suci. Pada zaman leluhur tuanku telah didapati bahwa orang itu mempunyai wawasan, akal budi, dan kebijaksanaan seperti kebijaksanaan Tuhan. Raja Nebukadnezar, leluhur tuanku, ya, leluhur tuanku, sang raja itu, menjadikan dia ketua para ahli ilmu gaib, para ahli mantera, orang Kasdim, dan para juru faal. Memang pada orang itu didapati roh yang luar biasa, pengetahuan dan akal budi untuk mentafsirkan mimpi, memecahkan teka-teki, dan menghuraikan persoalan yang sulit. Dialah Daniel,
yang diberi nama Belsazar oleh sang raja. Sekarang, biarlah Daniel dipanggil, maka dia akan memberitahukan tafsiran tulisan itu. Maka Daniel dibawa menghadap raja. Kata raja kepada Daniel, Engkaukah Daniel, salah seorang buangan daripada Bani Yehuda yang dibawa kemari oleh sang raja, leluhurku dari Yehuda? Aku mendengar tentang engkau, bahwa roh Tuhan ada padamu, dan juga kamu memiliki wawasan, akal budi, serta kebijaksanaan yang luar biasa. Saat ini orang bijak dan para ahli mantera telah dibawa menghadap aku supaya mereka membaca tulisan ini dan memberitahukan tafsirannya kepadaku. Tetapi mereka tidak sanggup memberitahukan tafsiran perkataan itu. Lalu aku mendengar tentang engkau, bahwa engkau sanggup memberikan tafsiran dan menghuraikan persoalan yang sulit. Sekarang, jika engkau sanggup membaca tulisan itu dan memberitahukan tafsirannya kepadaku, maka kepadamu akan dipakaikan pakaian ungu, dan lehermu akan dikalungkan rantai emas. Engkau akan menjadi pemerintah yang ketiga dalam kerajaan ini. Lalu Daniel berkata kepada raja, Biarlah pemberian tuanku itu disimpan saja oleh tuanku. Biarlah hadiah tuanku itu dikurniakan saja kepada orang lain. Meskipun begitu, hamba akan membacakan tulisan itu bagi raja dan memberitahukan tafsirannya. Ya tuanku raja, Allah yang maha tinggi telah mengurniakan kerajaan, keagungan, kemuliaan, dan kebesaran kepada Nebukadnezar ayahanda tuanku. Kerana keagungan yang dikurniakan kepadanya, maka umat daripada segala suku, bangsa, dan bahasa gementar dan takut kepadanya. Dia membunuh sesiapa sahaja yang dikehendakinya dan membiarkan hidup sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Dia meninggikan sesiapa yang dikehendakinya dan merendahkan sesiapa yang dikehendakinya. Tetapi ketika dia menjadi bongkak dan keras hati sehingga bertindak angkuh, dia diturunkan daripada takhta kerajaannya dan kemuliaannya diambil daripadanya. Dia dihalau daripada kalangan anak manusia. Hatinya menjadi sama dengan hati binatang dan dia tinggal bersama-sama keldai liar. Dia diberi makan rumput seperti lembu dan tubuhnya basah oleh embun dari langit sampai dia mengakui bahawa Allah yang maha tinggi berkuasa atas kerajaan manusia dan dia mengangkat sesiapa sahaja yang dikehendakinya untuk memerintah kerajaan itu. Namun begitu, tuanku anaknya Belsazar, keturunannya masih tidak merendahkan hati. Sungguh pun tuanku mengetahui semua hal itu. Sebaliknya, tuanku meninggikan diri terhadap Tuhan semesta langit dan menyuruh membawa wadah-wadah dari baitnya kepada tuanku. Lalu tuanku, para pembesar tuanku, para istri dan para gundik tuanku minum air anggur daripada wadah itu. Tuanku memuji Tuhan-Tuhan yang dibuat daripada perak, emas, gangsa, besi, kayu dan batu, yang tidak dapat melihat, mendengar atau mengetahui sesuatu. Tetapi Allah yang memegang nafas tuanku dan segala jalan hidup tuanku tidak tuanku besarkan. Kemudian dia mengirim tapak tangan itu dari hadiratnya dan tertulislah suratan ini. Inilah suratan yang tertulis itu, Mene, Mene, Tekel, dan Parsin. Inilah tafsiran perkataan itu. Mene, Allah telah menghitung tempo pemerintahan tuanku dan mengakhirinya. Tekel, tuanku telah ditimbang dengan neraca dan didapati kurang berat. Peres, kerajaan tuanku telah dibahagi-bahagikan dan diserahkan kepada orang Media dan orang Parsi. Setelah itu, Belsazar memberikan perintah supaya pakaian ungu dipakaikan kepada Daniel. Rantai emas dikalungkan pada lehernya dan dinobatkan sebagai pemerintah yang ketiga dalam kerajaan itu.
Pada malam itu juga Belshazzar, raja orang Kasdim, dibunuh. Lalu Darius, orang Media, mengambil alih kerajaan itu ketika berumur kira-kira 62 tahun. Daniel bab 6. Darius berkenan melantik 120 orang wakil raja atas kerajaan itu. Mereka ditugaskan untuk memerintah di seluruh kerajaan. Di atas mereka ada 3 orang penyelia dan seorang daripada mereka ialah Daniel. Kepada 3 orang penyelia itulah para wakil raja bertanggung jawab supaya raja tidak mendapat sebarang kerugian. Terbukti betapa Daniel lebih menonjol daripada 2 orang lagi penyelia itu dan juga para wakil raja. Kerana padanya ada roh yang luar biasa hinggakan raja berancangan mengangkat dia untuk memerintah seluruh kerajaannya. Akibatnya, para penyelia lain itu serta para wakil raja berusaha mencari alasan untuk menjatuhkan Daniel dalam hal pemerintahan. Akan tetapi, mereka tidak dapat sesuatu alasan atau kesalahan sedemikian lantaran kesetiaan Daniel. Bahkan, tidak didapati sesuatu kesilapan atau kesalahan padanya. Lantas lelaki-lelaki ini memutuskan, kita tidak akan menemui apa-apa alasan untuk menjatuhkan Daniel ini, kecuali dalam hal hukum Allahnya. Maka 2 orang penyelia dan para wakil raja itu datang bersama-sama menghadap raja dan berkata demikian, semoga Raja Darius hidup selama-lamanya. Semua penyelia kerajaan ini, para penguasa dan para wakil raja, para menteri dan para pembesar, telah bermuafakat untuk membuat suatu ketetapan kerajaan dan mengukuhkan suatu titah larangan. Siapapun yang memohonkan sesuatu dalam 30 hari ini kepada Tuhan atau manusia manapun selain Tuanku Raja, hendaklah dia dihumban ke dalam gua singa. Sekarang, ya Raja, tetapkanlah titah larangan itu dan tanda tanganilah surat itu, supaya tidak dapat diubah lagi, selaras dengan hukum yang berkuat kuasa atas orang Media dan orang Parsi yang tidak dapat dibatalkan. Oleh sebab itu, Raja Darius menandatangani surat dan titah larangan itu. Apabila Daniel mengetahui bahwa surat itu telah ditandatangani, masuklah dia ke rumahnya. Dalam bilik atasnya terdapat jendela-jendela yang terbuka menghadap Yerusalem. 3 kali sehari dia bertelut, berdoa, dan mengucap syukur kepada Allahnya, seperti yang biasa dilakukannya selama ini. Kemudian lelaki-lelaki itu datang bersama-sama dan mendapati Daniel sedang memanjatkan doa dan permohonan kepada Allahnya. Setelah itu, mereka menghadap raja dan berbicara kepadanya mengenai titah larangan raja. Bukankah Tuanku telah menandatangani titah larangan supaya setiap orang yang memohonkan sesuatu dalam 30 hari ini kepada Tuhan atau manusia mana-manapun selain Tuanku Raja harus dihumban ke dalam gua singa? Jawab raja, hal itu benar selaras dengan hukum yang berkuat kuasa atas orang Media dan orang Parsi yang tidak dapat dibatalkan. Lalu mereka berkata kepada raja, Daniel, salah seorang buangan daripada Bani Yehuda, tidak mengendahkan Tuanku Raja atau titah larangan yang telah ditandatangani Tuanku. 3 kali sehari ia memanjatkan doa. Apabila raja mendengar hal itu, dia berasa sangat susah. Dia membulatkan hati untuk melepaskan Daniel. Sampai matahari terbenam, dia masih berupaya untuk menyelamatkannya. Kemudian lelaki-lelaki itu datang lagi bersama-sama kepada raja. Mereka berkata kepada raja, ingatlah ya Raja, bahwa menurut hukum orang Media dan orang Parsi, setiap titah larangan atau ketetapan yang dibuat raja tidak dapat diubah lagi. Maka raja memberikan perintah supaya Daniel dibawa dan dihumban ke dalam gua singa. Raja berkata kepada Daniel, semoga Tuhan kamu yang selalu kamu sembah kelak melepaskan engkau. Lalu sebuah batu dibawa dan diletakkan di mulut gua itu.
Raja memateraikan batu itu dengan cincin materainya dan dengan cincin para pembesarnya, supaya tidak ada yang dapat mengubah keputusan dalam hal Daniel itu. Setelah itu, raja pulang ke istananya dan ia berpuasa pada malam itu. Para penghibur tidak dibawa masuk kepadanya, dan ia tidak dapat tidur. Kemudian raja bangun pada waktu fajar menyingsing, dan pergi dengan segera ke gua singa. Setelah sampai dekat gua itu, berserulah dia kepada Daniel dengan suara yang penuh kesayuan. Kata raja kepada Daniel, Daniel, hamba kepada Allah yang hidup. Apakah Allahmu yang selalu kau sembah itu sanggup melepaskan engkau daripada singa-singa itu? Pada waktu itu Daniel berbicara kepada raja, Semoga raja hidup selama-lamanya. Allah yang hamba sembah telah mengutus malaikatnya untuk mengatupkan mulut singa-singa ini, sehingga tidak dapat menghancurkan hamba. Kerana hamba didapati tidak bersalah di hadapannya. Di hadapan tuanku raja juga hamba tidak melakukan kejahatan. Maka raja menjadi sangat gembira dan memberikan perintah supaya Daniel ditarik keluar dari gua itu. Lalu Daniel ditarik keluar dari gua, dan sesuatu luka pun tidak didapati padanya, kerana dia beriman kepada Allahnya. Kemudian raja memberikan perintah supaya lelaki-lelaki yang melontarkan tuduhan terhadap Daniel itu dicampakkan ke dalam gua singa beserta anak-anak dan istri mereka. Sebelum mereka sampai ke dasar gua, singa-singa sudah menerkam dan meremukkan segala tulang mereka. Setelah itu, Raja Darius mengirim surat kepada semua orang daripada segala suku, bangsa, dan bahasa yang tinggal di seluruh bumi. Semoga kesejahteraanmu berlipat ganda. Aku mengeluarkan titah supaya di seluruh wilayah kekuasaan kerajaanku, orang harus gentar dan takut kepada Allah yang disembah Daniel. Kerana dialah Allah yang hidup dan yang tetap selama-lamanya. Kerajaannya tidak akan binasa dan kekuasaannya sampai selamanya. Dia melepaskan dan menyelamatkan. Dia mengadakan tanda-tanda dan pelbagai keajaiban, baik di langit maupun di bumi. Dialah yang melepaskan Daniel daripada cengkaman singa-singa itu. Daniel ini berkedudukan tinggi pada masa pemerintahan Darius dan pada masa pemerintahan Kores, orang Parsi.